three-man show. Three sub summoner. Shit. Is there any? Keyword last of all last. Snowmobile, eh? Kecoh. Can the three-man team do it? Suspect lah. Suspect pun tak. Okay, okay. Lepas ni last lah. Lepas-lepas ni. Macam nak skip je macam ni. No. You must locate and defuse a bomb. Only kita semua ada grenade, eh. Timpah kat lontai je. Lepas tu next ni dia kasi di sambung lagi. Asya. Mana saya boleh jalan? Kapal tu belakang kanan. Eh, ada orang pun. Panjat aku. Ada orang lah. RED active. If it runs on battery, pass. Allah. Tangga. Oh. Eh, bawa. Oh, kiri. Kanan. Reloading. Aku guna dah penghujung tak. Saya buat sini ya. Air blinking light. Bukan lah. Atas. bukan. Ni apa tu? Entah. Alamak. Siap bom. Orang pun tak ada sah. Ya betul sah ni. Ah, banyak ya. Atas. Okay, guys, bang out. Before the car,
Dah bunyi tu. Jap, check. Fire person. Flashbang out. Located a bomb. Move to its location and plant the defuser. Oh, they really fortified this area. Bagus, bagus, bagus. Ah, satu siapa ada? Aku, mana tak? Sini boleh. Sini lah eh. Ah, situ lah. Okay, okay, okay. Kita jaga pintu. Defuser planted. Defended from enemy action. On it, sir. Huh? 45 seconds. On the back, come back, boy. Double. Two team, boy. Tangi, bicha. Ah, tidak. Ah, okay, baik. Ah, dah tiba pula. Sial. 15 seconds left. Tabok, tabok. Five seconds remaining until the bomb is defused. Okay, clear. Satu. Dah lagi. Lagi. Sama. Banyak. Okay, dia sunyi sepi. Okay, should be clear. Okay. Tangga. Cibai. Mana? Ketikau. Dan. Sel, 312. Eh, baru datang. Mana? Orang suara lah. Kamu korang. Apa saya tembak tu? Aku. Oh. Okay, let's go. Mana? Kau nak aku tembak kau? Tak apa lah, nanti lah. Alright. Okay, tolong aku. On your feet. Thank you. Diffuser acquired. Move to bomb location and defuse the device. Asa kat atas ah. Ni sat dia. Suspect kat atas. Oh, aku dengar beeping. Belakang kau. Mana bukan ah. Aku dengar beeping atas. Okay, nampak. Ni dah aku. Ada orang ke? Ha, boleh lah. Tembok semua 45 lah, bagus. Kita ke mana ni sekarang? Sekejap. Okay, aku letak sini eh. Ah, aku tengok ni pintu lah. Sini eh. Mana tu nak? Ah, boleh lah. Nak duduk mana eh? Pintu bakar. Defuser in position. Defended from enemy action. Okay. Incoming. Baik, Tas. Cepat. Di. Ah. Wait, aku shoot dia sikit, kau habiskan. Set. Dekat depan tu, dekat depan tu. Mana siapa ada orang? Please.
Okay, okay, okay. Tolong. Di belakang aku. 15 seconds to go. Alamak. Dah bila, dah bila. Sialah. Tak, aku nampak, aku nampak. I'm down, I'm down. Jadi kes berlaku sah kau ngajar Adul. 5 seconds. Yes. Yeah. Aku dah kancang tu, tak tahu apa nak buat.